Susulan penggantungan Perlembagaan Pertubuhan Peladang Kebangsaan NAFAS, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mahu siasatan terperinci dilakukan tanpa sebarang pengecualian. Saya dah lama marah pada kartel ni. Kartel ni mana apa? Mana kelompok kecil jaga dia, bukan jaga rakyat. Jadi kena faham mengapa siasatan dilakukan. Siapa saja tanpa kecuali. Ada kes SPRM masuk. Kalau kes jenayah, polis diraja masuk, tak kira dia jabatan apa, pangkat apa, syarikat kerajaan ke syarikat swasta. Beliau berucap di Majlis Perasmian Karnival Hari Penjaja dan Peniaga Kecil Peringkat Kebangsaan 2024 di Butterworth pagi tadi. Tegas beliau, biarpun NAFAS sebuah pertubuhan bebas, ia masih di bawah pengawasan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Arahan penggantungan itu dikeluarkan Ketua Pengarah Pertubuhan Peladang Amin Matamin semalam selaku pendaftar pertubuhan peladang.